Ya, tak apa. Kalau saya nak minta makan dan minum sikit, boleh bang? Makan dan minum? Kenapa? Apa jadi? Boleh saya kena curi tadi bang. Kena curi? Saya nak minta tolong sikit. Ya. Ni gini, saya baru datang dari kampung. Ya. Tapi saya kena rompak. Semua duit saya dah hilang. Tipu ni bang, ramai dah buat macam ni. Takkanlah. Okey, curi. Kenapa tak pergi balai polis je? Nak pergi tak boleh bang. Sebab handphone semua dah kena ambil. Saya tak nak gerak pergi mana-mana. Sekarang ni apa yang abang boleh tolong? Kecuali duit lah, apa yang boleh abang tolong? Tak. Saya hanya minta sikit makan minum aja. Okey, insyaAllah boleh. Saya tak makan lagi dari pagi tadi. Bang, tipu ni bang. Takkanlah. Tunggu bang. Sudah makan saja. Tak nak benda lain. Makan dan minum je bang. Duit saya tak nak. Hei, kau ni betul ke ni? Jangan jadi macam ni. Betul bang, betul. Betul ni. Betul ni. Kau tipu ni. Begini deh. Cina ke? Melayu ke? India ke? Kedai abang ni semua datang. Semua boleh datang. So sekarang ni, kalau dia datang masalah, insyaAllah kita tolong dia. Okay, you ambil lah. Mana apa boleh apa? Situ bang? Kau rasa saya boleh biar dia pergi. Ini kedai saya. Sekali saya lah saya nak tolong dia. Dia tengah susah kot. Tak payah bagi bang. Kalau abang bagi kat saya kena beli lah. Macam ni dek. Tapi kalau kau tak nak beli, kau boleh pergi kedai lain. InsyaAllah. Kita jumpa lain kali. Aduh, macam tu je. Aduh, tak boleh bang. Abang ambil lah bang. Apa lah. Hey, apa you punya masalah sekarang? Okay, so jadinya macam itulah kan? Ya, yeah, betul. Okay, next time hati-hati tau. Terima kasih banyak-banyak, bang. Terima kasih. Okey, mari sini. Okey, bang. Ini eksperimen yang eksperimen. Terima kasih sebab abang dah memang nak tolong saya. Ini tunggu kamera kat situ, bang. So, kita kena curi lah. Tak apa. Kita nak buat eksperimen je. Terima kasih banyak-banyak, bang. Okey. Okey, bang. Kita sekarang ni tengah buat social experiment. So, kita nak set up kamera kat situ, ada. Betul. So, terima kasih abang dah tolong dia. Abang ingat betul-betul tadi. Sebab tadi abang dah tolong dia, walaupun dia pun bangsa lain. Apa yang membuatkan abang nak tolong dia juga? So, kita ni tak kira Melayu ke, Cina ke, India ke, yang mana susah insyaAllah boleh tolong, kita tolong je. Kita kan satu keluarga Malaysia. Abang, dah minta makan sikit boleh abang?